Sebelum tahun 1997, tiada perkhidmatan pakar di klinik kesihatan atau secara amnya di penjagaan primer. Walau bagaimanapun, sejak 1997, perkhidmatan pakar perubatan keluarga telah diperkenalkan ke dalam penjagaan primer Kementerian Kesihatan Malaysia. Tahun ini merupakan detik bersejarah yang telah mengubah sistem penjagaan kesihatan di Malaysia. Kepakaran perubatan keluarga telah berkembang dengan maju dan kini pakar perubatan keluarga memainkan peranan penting dalam penjagaan primer Kementerian Kesihatan Malaysia. Tahun 2022 adalah tahun istimewa untuk semua pakar perubatan keluarga di Malaysia di mana fraternity pakar perubatan keluarga dalam Kementerian Kesihatan Malaysia akan menyambut ulang tahun ke-25. Kami terhutang budi kepada individu-individu yang memainkan peranan penting dalam pembentukan perkhidmatan primer dan memastikan operasi klinik kesihatan berjalan lancar. Di kesempatan ini, marilah kita melihat kembali perjalanan yang bermula dengan individu-individu yang membawa kepakaran perubatan keluarga ke Malaysia dan menubuhkan fraternity perubatan keluarga di Kementerian Kesihatan Malaysia. Kalau kita lihat ya, program Rural Health Services yang mula pada tahun 50-an, 60-an, itu menjadi satu model WHO untuk health for all. Satu antara model-model yang digunakan. Jadi itu satu model yang baik. Itu hasil pada ketua pengarah pada masa itulah, Tan Sri Din. Jadi bila kita lihat program itu dan seterusnya, kita tengok apa dicadangkan oleh WHO terhadap primary care. Jadi kita telitikan apa prioriti yang diutamakan oleh WHO, kita ambil kira itu semua. Sebab apa? Perkhidmatan kesihatan, perubatan sepatutnya kebanyakan diuruskan melalui primary care. Jadi bila kita mencadangkan dengan Dr. Rajakumar dan semuanya, dia kata kita mesti memperkuatkan primary care. Platform untuk primary care mesti teguh, mesti komprehensif, mesti fleksibel dan resilient. Hari ini, kita telah melihat hasil daripada buah fikiran, cadangan-cadangan dan pendapat Tan Sri yang mewujudkan program perubatan keluarga di Malaysia sehinggalah memperkenalkan perkhidmatan pakar perubatan keluarga atau lebih dikenali sebagai Family Medicine Specialist atau FMS. Bersama Tan Sri Abu Bakar, usaha ini disokong kuat oleh seorang ikon wanita yang memberi inspirasi kepada semua pakar-pakar perubatan keluarga Malaysia di mana beliau digelar sebagai The Mother of FMS. Pada hemah saya, mungkin mereka yang sebelum saya, pengarah-pengarah sebelum saya sebelum 2000 itu mungkin menghadapi banyak cabaran. Tapi tak boleh dinafikan apabila saya menjadi pengarah, cabaran itu masih ada. Cabaran yang asal dan masih wujud pada tahun 2000 ialah satu cabaran yang betul-betul Tan Sri Abu Bakar banyak main peranan untuk mengatasinya, iaitu the acceptance of the other clinical specialist. Kita perlu ambil maklum bahawa macam saya pakar kesihatan awam, FMS ni dia pakar clinical. Tapi ini adalah satu kepakaran yang saya panggil horizontal. Mereka bekerja di primary care, mereka tahu sedikit obstetric, sedikit psychiatry, bukannya organ specific. Bukanlah seperti nephrologist atau cardiologist. Jadi pakar-pakar yang lain tu mereka tak faham. Mereka rasa ini betul ke pakar klinikal seperti kami? So mereka agak sangsi dan mereka tidak sanggup untuk mereka ni, untuk FMS ni disamakan dengan mereka lah. Itu cabaran utama dan saya sangat berterima kasih kepada Tan Sri Abu Bakar Sulaiman kerana beliaulah yang main peranan untuk mengubah pemikiran pakar-pakar yang lain itu. Universiti Kebangsaan Malaysia dan Universiti Melaya adalah dua universiti pertama yang memulakan program
pasca siswazah perubatan keluarga pada tahun 1993. Sejak itu, lebih banyak universiti memperkenalkan program kepakaran perubatan keluarga dan kini 6 universiti telah menawarkan program ini. Seperti mana yang disebutkan tadi, program di UKM bermula pada tahun 1993 dengan jumlah pelajar yang pertama adalah seramai 7 orang. Tetapi sejak akhir-akhir ini, kita mengambil sekitar 15 hingga 20 orang calon untuk menjalani program yang ditawarkan di UKM. Kerana kita tidak mempunyai bilangan tenaga pengajar yang tinggi, kita mempunyai penyelaras tahun yang akan melihat perkembangan akademik secara keseluruhan. Kita mempunyai sistem mentor-mentee, jadi pelajar boleh berhubung terus dengan ahli akademik sekiranya mereka mempunyai sebarang masalah selain daripada masalah akademik. Kita ada sesi telekonferensi yang kita adakan sebanyak 2 kali sebulan. Bezanya berbanding pada 1993, kalau dulu, zaman dulu kita gunakan telephone line dan spider web. Tetapi alhamdulillah sekarang perkembangan teknologi yang baik, kita menggunakan internet untuk berhubung dan ini juga dapat mengekalkan program perubatan keluarga di UKM. Uniknya, kita dimulakan dengan program jarak jauh dan sehingga hari ini kita masih mengekalkan program jarak jauh. Untuk mempromosikan dan mengekalkan profesion pakar perubatan keluarga dan membantu mengekalkan piawaian profesion ini, kami merasakan terdapat keperluan untuk menyokong FMS dan menyatukan mereka. Justeru, pada 17 Ogos 2001, Persatuan Pakar-Pakar Perubatan Keluarga Malaysia atau lebih dikenali sebagai FMSA telah dilahirkan. Setelah 3 batch dihasilkan oleh kedua-dua universiti, UM dan UKM, maka bilangan kami pun, bilangan pakar-pakar perubatan keluarga itu telah pun agak melebihi 150 orang. Pada masa itulah tahun setengah saya 2000 macam tu, ya. Jadi di situlah kita tercetusnya idea untuk kita ni mewakili satu ada suara ya untuk mewakili PMS ni di baik di Kementerian Kesihatan ataupun dalam paternity perubatan nilah. Jadi ketua masa itu bahagian pemerintahan kesihatan keluarga diketuai oleh Tuan Puan Dr. Sapura yang juga telah mencadangkan kepada saya sendiri dan beberapa senior untuk kita menubuhkan FMSA supaya ada satu suara mewakili FMS ini dalam disiplin kami perubatan dan juga career development dan sebagainya. Walaupun saya kata tadi dalam 150 itu, tetapi yang best pertama dan kedua itulah antara best penggerak untuk sebenarnya bukanlah kata apa sebagai dia bertanggungjawabkan ya untuk memimpin yang baru-baru ni untuk menubuhkan FMSA. Ya, jadi kita perlu mengucapkan terima kasih kepada almarhumah Dr. Zaitun Ahmad. Beliaulah sebenarnya ketua pro team committee FMSA Malaysia untuk membentuk perlembagaan dan seterusnya mendapatkan pendaftaran ROS. FMSA adalah persatuan terbesar yang mewakili pakar perubatan keluarga di Malaysia. Kami berpegang teguh kepada asas utama kerjasama, mewujudkan rangkaian dan perkongsian dalam fraternity tanpa mengira latar belakang untuk memastikan perkhidmatan penjagaan primer disampaikan secara saksama, mampu milik, berkualiti dan future-proof. FMS telah menyediakan penjagaan perubatan keluarga yang komprehensif selama 25 tahun. Untuk individu dan keluarga, merentas semua peringkat umur, jantina dan spektrum penyakit. Usaha ini bermula daripada perintis-perintis FMS yang merancang dan mengembangkan perkhidmatan di klinik kesihatan sejak perkhidmatan kepakaran ini diperkenalkan.
Perkhidmatan perubatan keluarga ini bukan hanya di klinik kesihatan bandar tetapi juga di klinik kesihatan kawasan pendalaman. Sejarah perkhidmatan penjagaan primer di Malaysia telah bermula semenjak sebelum merdeka lagi. Ianya bermula dengan perkhidmatan kesihatan ibu dan anak dan fokus pada masa itu adalah untuk penduduk di luar bandar. Perkhidmatan diberi di rumah bidan kerajaan dan kemudiannya di pusat kesihatan kecil dan pusat kesihatan besar. Dan kemudian perkhidmatan perancang keluarga, perkhidmatan pesakit luar dan perkhidmatan sekolah mula diperkenalkan. Hanya pada tahun 1980-an, perkhidmatan makmal dan farmasi telah diperkenalkan di klinik kesihatan. Jadi perkhidmatan yang saya sebutkan tadi adalah perkhidmatan-perkhidmatan penjagaan asas yang ada di sesebuah klinik kesihatan. Penempatan pertama saya ialah pada tahun 1997 sebagai pakar perubatan keluarga di klinik kesihatan Pendang, Kedah. Pada masa itu, orang di Pendang panggil klinik kesihatan Pendang itu sebagai hospital Pendang sebab tidak ada hospital daerah di daerah Pendang. Ya, jadi dia berada lebih kurang 40 km daripada rumah saya di Jitra, tetapi perjalanan pagi dan petang sangat nyaman sebab di sawah Pendang di kiri kanan jalan. Kemudian perkhidmatan pada masa itu cuma ada perkhidmatan yang basic, ya, sebab dia ada perkhidmatan pesakit luar, ada ibu dan anak, kemudian ada makmal, tapi ujian-ujian yang dijalankan tu sangat basic, ya. Hanya ada satu pegawai perubatan dan bila saya masuk jadi dua orang doktor, jadi sangat terhadlah. Dan perkhidmatan yang dijalankan pun pada hari-hari tertentu saja ada doktor sebab doktor ni perlu buat pergi ke klinik-klinik lain dalam daerah Pendang juga. Semasa saya jadi ketua perkhidmatan, memang kita punya pakar-pakar perubatan yang graduate, yang graduasi bertambah dalam bilangan. Jadi sebab tu kita boleh hantar lebih ramai lagi ke kawasan-kawasan pedalaman. Jadi bila kita hantar pakar perubatan keluarga ke tempat ini, jadi beliaulah yang akan berusaha untuk mengembangkan, memberi perkhidmatan yang lebih berkualiti untuk komuniti di situ. Jadi sepanjang 25 tahun ini, jika kita perhatikan, perkhidmatan expanded dan extended scope ini telah berkembang dengan begitu pesat berbanding dengan bila ia mula dilaksanakan dulu. Ya. Jadi dalam usaha untuk memberikan perkhidmatan kesihatan yang lebih hampir kepada komuniti dan juga menjadikannya lebih accessible kepada lebih ramai orang. Jadi beberapa perkhidmatan yang kalau dahulunya hanya boleh didapati di hospital telah diperluaskan di klinik-klinik kesihatan. Jadi sebagai contohnya ialah dari segi perkhidmatan perawatan penyakit-penyakit berjangkit, HIV, TB, penyakit kelamin, STI dan juga hepatitis C. Jadi kalau kita perhatikan penyakit-penyakit ni kalau dulu ia hanya boleh didiagnosa dan juga dirawat di hospital, tetapi kini tidak lagi, pesakit-pesakit boleh turut mendapatkan rawatan di klinik-klinik kesihatan. Jadi selain daripada penyakit-penyakit berjangkit, perkhidmatan expanded ini juga merangkumi perkhidmatan lain, contohnya perkhidmatan berhenti merokok, perawatan gantian methadone, one stop center for addiction, penjagaan prakehamilan, perkhidmatan bebas kesakitan, perkhidmatan domiciliary dan palliative. Dan selain daripada itu juga perkhidmatan sedia ada seperti perawatan non-communicable diseases turut diperkukuhkan lagi. Sebagai contoh, untuk perawatan diabetes, ya, kita memberi penekanan untuk saringan awal dan juga untuk mengelakkan komplikasi dengan cara melakukan pemeriksaan kaki, pemeriksaan mata. Jadi kita ada kelengkapan untuk berbuat demikian di klinik kesihatan sekarang. Dan juga saringan untuk kanser lah. Jadi kita boleh melakukan pemeriksaan macam PAPS-nya ataupun ujian IFOP bagi mengesan kanser kolorektal di klinik kesihatan. Selepas 25 tahun,
kami dapat melihat hasil daripada sumbangan perintis-perintis pakar perubatan keluarga yang menyeluruh dan secara tidak langsung telah mewujudkan semangat kerjasama dan kolaborasi di kalangan FMS Malaysia. Yang paling penting, bukti nilai kami dapat dilihat dalam perkhidmatan yang kami sediakan. Kini perkhidmatan perubatan keluarga telah berkembang di mana pakar perubatan keluarga telah menerajui hampir semua klinik kesihatan di Malaysia sebagai ketua klinik. Perkhidmatan ini berkembang daripada skop asas kepada skop extended dan expanded. Untuk mengetahui perkembangan teknologi dan keperluan negara, perkhidmatan baru juga telah diperkenalkan. Perkhidmatan-perkhidmatan baru yang telah diperkenalkan, secara rumusannya kita ada inisiatif saringan kebangsaan dan termasuk juga saringan PKB40. Kita telah memperkenalkan virtual clinic, online appointment system, kita ada the COVID assessment center dan virtual CAC. Kita ada juga electronic medical record iaitu TPC OCIS yang ingin kita perkembangkan. Dan kita berharap dengan adanya semua program-program baru ataupun perkhidmatan yang baru kita perkenalkan ini, ianya akan dapat terus ditambah baik pada masa-masa akan datang. Jadi harapan saya, bukan sahaja kita perlu melihat kepada program baru ini, kita perlu juga memperkasakan program-program yang sedia ada dari segi menambah baik semua aktiviti-aktiviti, dan ini memerlukan kerjasama, komitmen daripada semua pakar-pakar program perubatan keluarga di seluruh Malaysia. Mereka lah yang mengetuai semua klinik-klinik kesihatan. Mereka lah juga yang akan terlibat dari segi memberikan latihan, memantau dari segi penyeliaan, menganalisa pencapaian mereka dan bertanggungjawab juga untuk membuat perancangan dari segi program dan perkhidmatan yang nak dilaksanakan bersama-sama dengan di peringkat daerah dan juga negeri. Kami telah mencapai kemajuan yang membanggakan sejak kewujudan pakar perubatan keluarga pada tahun 1997. 25 tahun telah berlalu, tetapi masih banyak lagi yang perlu dicapai. Untuk mengukuhkan lagi kepakaran perubatan keluarga dan perkhidmatan penjagaan primer, penyelidikan dari perspektif perubatan keluarga amatlah penting. Kami ingin mengalu-alukan FMS untuk menjalankan penyelidikan di persekitaran mereka untuk menjana pengetahuan dan data baharu tentang amalan klinikal, kesihatan awam dan sistem kesihatan. Penyelidikan dalam bidang perubatan keluarga boleh merapatkan jurang antara inovasi perubatan dan pelaksanaan dalam dunia sebenar penjagaan primer. Secara kolektif, kami boleh menyokong perubahan dasar dengan hasil penyelidikan dan membantu memacu inovasi dan sistem kesihatan dengan pendekatan yang lebih holistik untuk memenuhi keperluan komuniti. FMSC akan terus melatih dan membimbing pakar perubatan keluarga untuk menjadi pemimpin dalam penjagaan primer dan akan menjalankan lebih banyak latihan kepimpinan pada masa hadapan untuk melengkapkan mereka daripada mengetuai klinik mereka hinggalah menerajui penglibatan komuniti. Kami ingin menjadikan semua ahli FMSA sebagai contoh kepada doktor penjagaan primer lain di sektor swasta di Malaysia dan juga di peringkat antarabangsa. Pada akhirnya, kami mahu peranan pakar perubatan keluarga diperkukuhkan dalam persekitaran penjagaan primer dan kami berharap kertas putih kesihatan atau health white paper akan membuka laluan dengan menyokong perkhidmatan penjagaan primer dari segi aspek sumber manusia dan infrastruktur yang mencukupi, memperkukuhkan sokongan teknikal bagi mempromosikan dan memantapkan lagi penjagaan kesihatan primer di Malaysia. Dengan sokongan FMSA, kami berharap pakar perubatan keluarga akan terus memimpin dan memacu sistem penjagaan primer menjadi pemain utama bagi universal health coverage
dan transformasi kesihatan di Malaysia. Marilah kita bersama-sama menjunjung aspirasi dan visi Kementerian Kesihatan Malaysia dan meneruskan legasi yang telah kita bina. Tahniah diucapkan kepada semua Family Medicine Specialist di atas sambutan Jubli Perak Perubatan Keluarga Kementerian Kesihatan Malaysia. Saya berharap FMS akan terus memberikan perkhidmatan kepakaran perubatan keluarga yang relevan dan mampan. Saya berharap FMS akan terus membangun dan berkembang sejajar dengan keperluan semasa dan akan datang. Kementerian Kesihatan komited untuk meningkatkan daya tahan sistem kesihatan dengan memberi tumpuan kepada penjagaan kesihatan primer sebagai salah satu daripada tiga bidang keutamaan. Oleh itu, kepimpinan berterusan masyarakat untuk mengukuhkan amalan perubatan keluarga dalam penjagaan primer untuk lebih memenuhi keperluan penduduk kita pada dekad yang akan datang. Tahniah kepada semua dan selamat menyambut ulang tahun Jubli Perak Perubatan Keluarga di Kementerian Kesihatan Malaysia. Lahirnya perubatan keluarga, satu kepakaran di persada dunia. Ianya terbilang dan istimewa, sentiasa berkembang mengikut masa. Perkhidmatan diberi untuk semua, tanpa mengira usia, agama, bangsa. Promotif dan pencegahan antaranya, rehabilitatif dan rawatan tidak dilupa. Kini sudah tiba masanya bersama kita bersatu teguh, bersama kita menempuh cabaran, bergerak bersama maju ke hadapan. Mari kita bersama membulatkan tekad, azamkan perjuangan untuk mencapai matlamat. Mari kita bersama tingkatkan kepakaran, bangunkan taraf kesihatan demi meraih kejayaan. Bye-bye.